Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera Pada hari ini, kita akan berbincang berkenaan dengan Tajuk Pendidikan, Pengajaran, Pembelajaran, Teknologi dan Penaksiran Saya akan bercerita tentang apa itu maksud kelima-lima konsep tersebut Saya Dr. Hafiz dan anda sedang menonton Dr. Hafiz Explains So apa itu pendidikan? Kelima-lima konsep yang tadi yang saya cakap pendidikan, pengajaran, pembelajaran, teknologi, dan, teknologi dan penaksiran adalah konsep-konsep yang kita biasa dengar tapi apa sebenarnya maksudnya? Saya akan tulis nota-nota ni so anda boleh ikuti uh, video ini. okay? <tong> Selesai. Alright. Okay. So, kita move on to the next session where kita berbincang. Kita, saya menjelaskan kepada anda apa sebenarnya maksud kelima-lima istilah ini. Okay. Kita pergi yang pertama iaitu pendidikan. Kita biasa dengar the word pendidikan kan? Betul tak? Pendidikan sana, pendidikan sini, pendidikan jarak jauh, pendidikan, uh, apa ni, uh, penyelidikan pendidikan and everything. Okay. Dan apa maksudnya pendidikan? Okay. So, kalau ikut definisi secara betulnya adalah pendidikan adalah proses mempelajari sesuatu secara formal, non-formal dan informal. Hmm. Ada tiga lagi istilah baru. Yang mungkin anda tahu dan mungkin anda tak tahu. Saya boleh bantu anda. <laughs> okay. Uh, kalau pendidikan secara formal. Okay. Pendidikan formal dia punya istilah secara betulnya okey pendidikan yang mempunyai kurikulum yang terancang ah ha, itu adalah pendidikan formal the keyword is mempunyai kurikulum yang terancang okey dan kepada kebiasaannya uh, pendidikan formal ini mempunyai uh, peperiksaan yang membawa kepada uh, penganugerahan uh, seperti sijil diploma degree uh, uh, master degree ataupun PHD dan juga dan lain-lain jugalah okay so itu adalah definisi pendidikan formal what about pendidikan non-formal okay apa beza formal dan non-formal ni okay senang saja. okay kalau formal adalah kurikulum terancang kalau non-formal pula adalah pendidikan tambahan on top of pendidikan formal pendidikan tambahan yang diajar di luar kurikulum for, uh, pendidikan formal Ha, contoh di sini contoh yang kita biasa kita biasa ikuti di sekolah sekolah rendah sekolah menengah iaitu kita ada co-curriculum uh, kita ada kelab dan persatuan kita ada contohnya uh, pengakar bulan sabit merah and everything uh, itu adalah non-formal pendidikan non-formal Iaitu pendidikan tambahan kepada pendidikan formal okay. B bila kata formal adalah yang punya kurikulum yang terancang, non formal tambahan kepada pendidikan formal, informal punya pula adalah pendidikan atau pengalaman yang diperolehi melalui pelbagai aktiviti dalam kehidupan seharian. Ah, ha, ni kira macam pengalaman yang kita dapat sehari-hari lah. Contohnya kita bertukang. Contohnya kita uh, kita try untuk uh, membaiki uh, lubang jamban yang tersumbat mungkin. Okay, so Um, pendidikan jenis itu yang pendidikan yang dikatakan sebagai uh, seperti uh, sebagai uh, informal, okay? Pengalaman yang membantu kita dalam mempelajari sesuatu ilmu alami yang kita hadapi setiap masa kita ada pepatah ke, yang, yang atau bidalan ke, yang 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 biasa kita kita dengar pengalaman mendewasakan kita. Uh, so itu adalah contoh uh, pendidikan informal, okay? So itu pendidikan, definisi pendidikan. Kita pergi kepada pengajaran pula. Okey, pengajaran. Pengajaran ni kalau dalam bahasa Englishnya, bahasa Inggerisnya adalah teaching. Ha, ah, okey. So apa definisi pengajaran ni? Pengajaran ni adalah tindakan dan bimbingan yang diberi oleh guru kepada murid atau pelajar untuk membantu proses pembelajaran. Ha, uh, okay? Dan tindakan ataupun bimbingan. When you think about it, teaching ataupun pengajaran adalah, adalah satu proses bimbingan. Okay? Bimbingan kita membimbing pelajar ataupun murid dalam uh, menolong mereka untuk um, menguasai sesuatu skill, kemahiran uh, ataupun ilmu pengetahuan. Okay? Itu pengajaran. Okay? Jelas? Dari segi pembelajaran pula, kita ada Biasa kita sebut pengajaran dan pembelajaran (PDP) atau yang paling yang paling terkini lah sekarang ni pem, pembelajaran dan pem, pemudah pemudah caraan (PDPc). okey so apa itu pembelajaran? okey so pembelajaran adalah proses di mana seseorang itu menimba pengetahuan, kemahiran, sikap dan juga nilai akibat daripada interaksi antara uh, sesama mereka ataupun uh, ataupun Uh, dan juga ses, uh, interaksi dengan uh, persekitaran uh, itu pembelajaran. So ia tidak tertakluk kepada interaksi dengan guru saja, tapi dia boleh uh, belajar mulai, uh, dengan kawan dia, uh, ataupun dengan sekeliling, uh, dengan mengamati uh, uh, apa ni proses proses fotosintesis uh, lah kan kita tak boleh nak amati tengok karbon dioksida keluar oksigen masuk tapi kita boleh amati uh, perubahan yang berlaku di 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 daun contohnya okey so itu adalah penga proses pengamatan uh, proses pengamatan yang uh, yang ataupun proses pembelajaran okey yang akan dialami oleh pelajar-pelajar uh, ataupun murid-murid okey so itu pembelajaran kita pergi pula kepada teknologi. Ah, okay, teknologi. Teknologi biasa. Kita dah biasa handphone. Okay. Uh, apa lagi? Macam-macam. Okay. Anda pun biasa mesti mesti ada handphone kan? Okay, so itu adalah sebagian daripada teknologi. So, tapi ini teknologi yang kita nak bincangkan di sini adalah teknologi pendidikan. Okay. So, teknologi pendidikan adalah set peralatan ataupun sumber dia tak semestinya benda yang fizikal dia maya pun juga adalah sumber teknologi pendidikan juga okey yang membantu yang boleh membantu menyelesaikan masalah ataupun memudahkan uh, proses pengajaran dan pembelajaran uh, itu adalah definisi, definisi teknologi bagi dalam ruang lingkup pendidikan okey dan yang terakhir last but not least Penaksiran. Okey, apa sebenarnya penaksiran ni? Okey, bunyi macam pelik tapi sebenarnya senang saja. Penaksiran ni, okey, adalah satu proses pengumpulan data. Ha, okey, penaksiran adalah satu proses pengumpulan data, pengumpulan data, itu keyword dia, pengumpulan data, tentang apa yang pelajar tahu dan apa yang mereka boleh buat. Ha, apa yang mereka tahu dan apa yang mereka boleh buat uh, bagi membantu guru Uh, dan pelajar itu sendiri mengetahui sejauh mana dia menguasai satu-satu topik tersebut. Uh, okay, itu adalah penaksiran. Dan penaksiran ni bila kita kita lakukan, guru lakukan, guru dapat uh, gunakan uh, hasil penaksiran ini untuk menambah baik satu proses uh, pengajaran dia. Okay, dia boleh dapat tahu contohnya uh, pelajar kalau ikut uh, apa ni uh, kaedah ini, and then dia buat penaksiran, uh, dia dapati Contohnya uh, 30% saja uh, pelajar yang dapat menguasai topik itu, 70% lagi tak dapat menguasai. So itu bila kita buat penaksiran di situ kita tahu sejauh mana student kita dapat menguasai, top, uh, menguasai topik tersebut dan kita dapat rectify di mana di mana kita boleh tambah baik. Uh, kita punya uh, rancangan RPH kita supaya lebih ramai lagi akan dapat menguasai topik tersebut ah okay. dan penaksiran ini juga dapat membantu guru membuat uh, keputusan uh, contohnya bila dia dah dia dah tahu okay, uh, macam contoh tadi 30% dapat menguasai menguasai uh, topik tersebut dan dia boleh dapat dia boleh buat keputusan untuk gunakan 30% pelajar ini yang yang dapat menguasai topik tersebut untuk membantu lagi 70% a uh, rakan mereka yang tak dapat lagi menguasai topik tersebut Ah, ha, okay. So ini adalah kepentingan penaksiran. Okay. So kita telah sampai ke penghujung episod pada kali ini. Untuk episod ini kita telah belajar lima konsep baru iaitu pendidikan, pengajaran, pembelajaran, teknologi dan juga penaksiran. Untuk episod yang seterusnya, kita akan mempelajari model-model pengajaran. Interesting. Okay? Jadi, sehingga kita bertemu lagi dalam lain waktu saya Dr Hafiz dan anda telah mengikuti salah satu episod daripada rancangan Dr Hafiz explains assalamualaikum dan salam sejahtera